Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Anda bersama dengan saya Hizri Yassin dalam update PRU 13 edisi eksklusif. Saya masuk PAS bukan hendak jadi calon atau merebut jawatan dalam PAS. Itu kata Tan Sri Muhammad Haji Muhammad Taib ketika mengumumkan penyertaannya kepada PAS hari ini. Atas dasar itulah katanya majlis penyerahan borang memohon menjadi ahli PAS hari ini dibuat selepas penamaan calon PRU 13. Muhammad hari ini menyerahkan permohonan menjadi ahli PAS kepada Presiden PAS Datuk Seri Tuan Guru Abdul Hadi Awang dengan diperhatikan oleh Timbalan Mursyidul Am Datuk Dr. Harun Din, Timbalan Presiden Haji Muhammad Sabu dan Naib-Naib Presiden PAS. Bagi Muhammad Taib, pengalaman dalam UMNO mengajar beliau untuk berbuat perkara yang baik dan mendatangkan manfaat untuk agama dan negara. Sebenarnya saya seperti mana yang dikatakan tadi oleh Tuan Guru Datuk Abdul Hadi, memang hasrat sejak daripada tahun lepas. Dan memang saya setuju supaya diadakan dua hari selepas penamaan calon, mengelak daripada tomah bahawa ni nak masuk jadi calon. Saya tidak berhajat sama sekali nak jadi calon, tidak berhajat nak pegang apa-apa jawatan. Cuma saya hendak memberikan sokongan kepada PAS kerana saya tengok selaku menteri besar selama 11 tahun, selaku menteri dan selaku aktivis parti UMNO, memang benar negara maju, memang benar negeri Selangor menjadi negeri maju. Tetapi saya fikir sekarang sampai masanya satu perubahan mesti dilakukan. Sekian sahaja dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lagi lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.